We're not seeing you. Untuk bapak-bapak ucapan sikit. Apa yang bapak nak ucapkan? Anak-anak dia orang di sini. Anak Arwah, aku mana? Terima kasih. Saya sebenarnya saja bergurau saja. Saya memang rapat dengan pemain drum iaitu Man Kanan. Dia selalu kadang-kadang dia buat show seorang drama. Dah meninggal dunia dah. Umur dia 55. Maaf, 45. Ya Allah. Dan kami di sini bersedekahkan Al-Fatihah pada arwah. Silakan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Semua arwah dimasukkan dalam syurga idaman. Terima kasih. Alhamdulillah. InsyaAllah, bawa papa ke sana sikit boleh tak? Sikit je. Sikit je. Sikit je. Ya, kena. Okey, okey. Tak pasal dekat dengan speaker. Okey. Okey, one more song daripada bapa kita. Katanya lagu raya. Terimalah. Ku pohon maaf. Dan kau Yeah.
Lendir, macam tu ya. Come on, merah.